Adakah ini rumah yang anda idamkan untuk anda beli, sewakan atau diami? Ataupun rumah yang seperti ini jauh lebih berbeza, lebih cantik, bersih dan terjaga? Masyarakat kini lebih mengidamkan rumah yang lebih bersih dan selesa untuk dibeli mahupun didiami. Hal ini kerana ianya dianggap sangat berbaloi. Adakah anda pernah membeli ataupun menjual rumah seperti ini? Ataupun anda memiliki rumah tetapi anda tidak tahu dengan siapa anda boleh berurusan untuk merawat rumah anda agar ianya kelihatan bersih dan berpotensi untuk dijual? Kami ada penyelesaian. Kami bantu anda untuk menjaga rumah anda. Kami bersihkan laman rumah anda agar ianya kelihatan lebih kemas dan terpelihara. Kami juga membantu anda mengecat kembali rumah anda agar ianya kelihatan lebih menarik dengan harga yang sangat berbaloi. Kami berusaha mengurangkan risiko rumah anda terbiar dan meningkatkan penjagaan bagi membantu anda mendapat keuntungan. Jadi, tunggu apa lagi? Hubungi kami di 011 36 701 882 untuk maklumat lanjut.